Jadi, anda nak menambah aktif subwoofer kepada sistem yang sedia ada anda itu. Hello, selamat kembali ke video AVM. Sebelum anda menambah aktif subwoofer kepada sistem anda itu, pertama sekali anda kena meneliti bahawa sistem anda sama ada itu adalah sistem pasif ataupun sistem aktif. Jika anda menggunakan sistem aktif, maka lebih senanglah penambahan subwoofer aktif ini. Jika anda menggunakan jenama yang sama, maka lebih bagus dan lebih senang kita untuk mendapatkan sound yang lebih optimum. Ia sangat senang kerja kerana kebiasaannya jenama yang sama mempunyai preset yang boleh mengoptimumkan bunyi di antara full range speaker tersebut dengan subwoofer tersebut. Jika jenama full range dengan subwoofer berlainan, preset yang digunakan tu boleh diguna pakai, tetapi sudah pasti kedua-dua speaker full range dan subwoofer tu tidak mempunyai sound yang paling optimum. Tidak kira sama ada guna jenama yang sama atau jenama yang berlainan, cara anda menambah aktif subwoofer sangat senang saja. Anda cuma terus pasangkan kabel XLR ke XLR dari aux output atau subgroup output dari mixer terus kepada subwoofer anda. Jadi dengan knob main left dan right, anda boleh mengendali sistem main anda, dan anda boleh guna knob di aux ataupun fader pada subgroup. Kita boleh adjust untuk mengendali volume aktif subwoofer anda. Jika sistem yang sedia ada itu adalah sistem pasif, maka sedikit rumit lagi penambahan aktif subwoofer kepada sistem tersebut. Pertama sekali, anda kena menambah satu digital speaker management. Melalui digital speaker management ini, kita dapat membuat setting, terutamanya crossover point untuk full range speaker kita. Dengan crossover point setting ini, kita dapat memastikan bahawa full range speaker tiada frekuensi yang dihasilkan akan berlawanan dengan subwoofer. Kita bahagikan kerja full range dengan subwoofer. Jadi full range untuk frekuensi yang lebih atas, manakala subwoofer cuma fokus kepada frekuensi pada bass sahaja. Skill audio yang tinggi diperlukan untuk membuat setting crossover ni. Setting crossover ni datang dari hasil penilaian fasa dan amplitude dari subwoofer dan juga full range. Secara ringkas, banyak ukuran saintifik dilakukan. Kita mengukur full range, kita mengukur subwoofer, dan kita akan mendapatkan satu crossover point yang bersesuaian untuk kedua-dua speaker dan subwoofer tersebut. Aktif subwoofer juga dipasang sama seperti yang saya cakapkan tadi, terus ke aux out atau subgroup out dari mixer. Untuk digital speaker management pula, ia harus dipasang apabila signal dihantar dari mixer ke digital speaker management, lepas tu diproses oleh digital speaker management, lepas tu dihantar ke power amplifier dan power amplifier kepada passive speaker anda. Dan inilah cara kita menambah aktif subwoofer kepada sistem sedia ada anda. Sudah pasti ada cara-cara lain lagi untuk memasang aktif subwoofer pada sistem yang sedia ada, tapi cara yang saya kongsikan pada video hari ini adalah paling senang faham dan paling senang untuk dipasang. Jika anda rasa pemasangan ini juga agak rumit, tiada masalah, anda boleh hubungi kami, hubungi staff kami. Saya akan letakkan WhatsApp mereka di bahagian description video ini. Jadi itu saja untuk hari ini. Kita akan jumpa lagi di video yang akan datang. Bye-bye.